Selamat sejahtera kepada doktor dan rakan-rakan sekalian. Saya Stefan Amos, anak Charles dengan nombor metrik BA23110460. Hari ini saya akan menyentuhkan bahawa pencemaran bahasa dalam tulisan atau media. Merujuk Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka, pencemaran bahasa bermaksud penggunaan bahasa yang salah dalam masyarakat. Dengan kata lain, penggunaan bahasa yang menyimpang daripada standardnya yang sebenar sama ada dalam masyarakat ataupun media. Bahasa merupakan alat komunikasi yang memainkan peranan penting dalam memperkukuhkan perpaduan dan identiti budaya. Oleh sebab itu, terdapat beberapa faktor yang menyebabkan pencemaran bahasa dalam tulisan ataupun media. Pada era globalisasi ini, pencemaran bahasa berlaku kerana masyarakat kini terpengaruh dengan media, lebih-lebih lagi media sosial. Penggunaan bahasa yang tidak sesuai sering dipaparkan di media sosial. Sebagai contoh, bahasa Indonesia selalu digunakan dalam media sosial untuk mencantikkan ayat. Contoh perkataan seperti boleh bertukar menjadi bisa. Dan pencampuran bahasa Inggeris dan bahasa Melayu juga sering kita lihat. Seperti you buat apa sekarang ataupun you makan apa sekarang. Okey. Hal ini juga boleh bertambah tercemar ekoran daripada penggunaan bahasa ekoran daripada penggunaan perkataan yang tidak sesuai dengan maksud dan kandungannya. Selain itu, akibat daripada pengaruh ibu bapa yang membudayakan anak-anak dengan bahasa yang songsang. Anak-anak yang telah kehilangan keupayaan untuk menggunakan bahasa yang betul. Kajian menunjukkan bahawa ramai ibu bapa percaya bahawa bayi dan kanak-kanak mempunyai bahasa pertuturan mereka sendiri, manakala ibu bapa menggunakan bahasa yang ditentukan oleh bayi mereka. Sebagai contoh, ibu bapa menggunakan perkataan ucu membawa maksud kepada susu. Contoh yang lain, ada sesetengah ibu bapa yang menggunakan perkataan mamam untuk menggantikan perkataan makan. Okey, balik kepada kesan, penggunaan bahasa yang kurang tepat dapat menyebabkan kurangnya kepercayaan terhadap individu maupun organisasi. Hal ini kerana penerima mesej tersebut dapat merasakan bahawa penulis ataupun pemuat naik kandungan, content creator, tidak memiliki kemahiran bahasa yang baik. Sebagai contoh, kita akan cuba mengelakkan diri daripada membaca berita yang mengelirukan kerana itu akan menyebabkan salah tafsiran kandungan. Begitu juga dengan dari segi individu, kita akan mengambil masa untuk memahami seseorang itu jika mesej kandungannya yang tidak disampaikan dengan jelas. Sebagai kesimpulan, untuk mengurangi pencemaran bahasa ataupun di dalam tulisan dalam ataupun media, kita haruslah rajin untuk membaca daripada sumber pembacaan yang mempunyai kualiti dan berlatih cara pertuturan kita. Di sekolah pula, peranan guru amat penting untuk mendedahkan kesalahan pelajar dari segi tata bahasa, dan guru-guru haruslah mengajar murid berkaitan dengan penggunaan bahasa yang betul. Sekian saja daripada saya. Sekian, terima kasih.